Welcome back to my channel. Okay, kepada yang baru jumpa channel ni, hai, nama kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe, okay, dekat bawah ni. Okay, sebelum kita mulakan dengan kita punya DIY, untuk kali ni kita nak tunjukkan korang, hari ni tu video ni disponsor oleh tudung Alisa Sofia Doko. And ni tudung dia yang kita pakai sekarang ni. Nampak dia pleated. Lepas tu dia ada manik dekat sini, manik. Nampak tak? Manik dia daripada kaca, guys. Diamond ni daripada kaca. Ha, kita semua ni kita jahit sendiri. Lepas tu ni tag dia. Semua ni kita jahit sendiri. Kalau korang minat dengan shawl, korang suka pakai shawl, korang boleh pergi dekat Instagram alisasofia.co. Kita akan letak link dekat bawah, so korang boleh tekan je link tu and boleh pilih mana yang korang suka. Ada banyak gila warna, ada dalam 20 warna. Okay, okay, hari ni video kita nak buat video DIY daripada barang-barang terpakai. Kalau korang ada barang-barang macam baju banyak gila ataupun kain lama-lama yang korang tak pakai, ni dah masa dia. Sementara korang tengah berkurung dekat rumah tu. Okay, tengok apa yang kita jumpa dekat dalam satu pile ni. Pile baju lama. Kita ada jumpa ni, tengok. Macam sweater. Dia tebal gila and Malaysia tak perlukan sweater pun. Dia ada dua colour macam tu. Kita nak DIY sweater ni lah hari ni. Okay, satu kita jumpa. Lepas tu kita ada jumpa juga. Menteng kat sini ada apa. Okay, ni tudung-tudung lama. Shawl, bawal. Okay. Kita ada jumpa juga jaket ni. Oh, jaket ni. Oh, ni cardigan. Cardigan. Dia ada tassel dekat bawah ni. So, ni pun kita boleh buat DIY. Tu lagi. Okey, ni tak pastinya apa ni. Ialah sepihan kain, cantik gila, guys. Ni boleh buat DIY juga. Okey, kita fikirkan apa yang kita nak buat dengan kain ni. Next, lagi. Oh, ni ada lagi tudung-tudung lama. Kita jumpa kain. Kain tak guna lagi. Cantik ni kalau buat macam bantal ke apa kan. Okay. Lepas tu. Okay, ni. Oh, ni macam selimut. Selimut ke? Pattern dia cantik. Bahagian tepi ni kan cantik kan. Selimut ke? Kita tak sure apa. Tapi dia separuh je. Tengok ni. Nampak tak kesan macam kena gunting ke apa, tak tahulah. Okay, dia. Dia agak besar dan dia koyak dekat bahagian tengah ni. So, kita rasa ni selimut. So betul lah ni. Okay, kita nak buat DIY guna ni lagi. Okay, setakat tu ni dulu barang yang kita nak guna. Yang ni kita tak pasti lagi. Yang ni pun kita tak ada idea lagi nak buat. Kalau nanti kita ada, kita akan buat lah. Okay, first DIY ialah kita nak buat sarung bantal daripada kain selimut ni. Ni kain selimut dia agak besar, so kita boleh buat dua DIY daripada satu kain ni. Okay, lepas tu korang letakkan dua keping belakang dengan depan dan jahit sarung bantal ni guna benang. Kat sini sebab kita ada benang warna hitam je. Kalau korang ada benang warna putih atau warna coklat, lebih sesuai lah untuk kain warna ni. Okay, kita recommend korang guna benang yang sama warna dengan kain supaya dia tak nampak bila dijahit nanti. Okay, dekat sini kita guna jahitan biasa je untuk jahit sarung bantal ni. Korang juga boleh guna mesin jahit kalau korang ada. And if korang tak reti menjahit langsung, korang boleh try guna hot glue gun ataupun apa-apa gam untuk tampal sarung bantal ni. Okay, dekat sini kita dah siap jahit dah sekeliling sarung bantal ni. Tinggalkan sedikit ruang. Okey, dekat sini kita tinggalkan sedikit ruang untuk kita terbalikkan sarung bantal ni.
Okay, lepas tu korang betulkan dekat bahagian hujung setiap sarung bantal tu supaya dia tajam lah, nampak lagi cantik. Okay, dekat sini kita tak ada kekabu and kita masukkan je tudung-tudung lama yang kita dah tak pakai ni ke dalam sarung bantal ni. Kalau korang ada kekabu, lagi elok lah. Okay, lepas korang dah masukkan satu tudung tu, korang just macam tepuk-tepuk bantal tu supaya dia kelihatan gebu, tak nampak sangat dia macam berketul lah dekat dalam bantal tu. Okay, lepas dah siap masukkan tu, korang bolehlah sambung jahit dekat bahagian lubang yang kita biarkan tadi tu. Okay, dekat sini sebab kita tak nak bantal ni nampak plain, kita nak buat tassel daripada tali ni. Tali ni kita beli dekat Eco Shop, harga dia RM2.10. Kita boleh buat banyak tassel guna tali ni. Kita dah buat banyak kali dah tutorial untuk buat tassel ni. Kalau korang tak jelas, korang boleh tengok video tutorial kita yang sebelum ni. Okay, total tassel yang kita buat dekat sini ialah 4 pieces. Kalau korang nak buat lebih dekat sekeliling bahagian bantal pun boleh. Sebelum kita ikat dekat dia punya bahagian luar tu, kita just cabut dia punya tali ni nak bagi dia gebu. Okay, untuk proses ni, kalau korang ada tweezer korang boleh pakai, tapi kita lebih prefer untuk pakai tangan je sebab senang. Okay, korang ulang proses ni untuk kesemua tali tu supaya tassel ni nampak lagi gebu lah. Okay, bila korang dah siap buang, dia akan kelihatan macam ni lah, nampak gebu sikit. Lepas tu korang letakkan sikit hot glue gun dekat bahagian atas dan ikat tassel ni guna kain daripada kulit. Yang ni kita guna recycle daripada baju lama kita, cardigan. Okey, dekat sini kita gulungkan tali kulit ni beberapa kali supaya dia kelihatan lagi tebal. Lepas tu dekat bahagian hujung tu korang hot glue gun dia lagi sekali supaya dia tak tercabut. Okey, repeat proses ni untuk kesemua 4 tassel yang korang ada. Okey, lepas dah siap keempat-empat tassel tu, korang bolehlah trim dekat bahagian bawah tassel tu supaya dia nampak lagi cantik lah, lagi kemas. Kalau korang jenis yang kemas, korang boleh guna sikat rambut juga untuk sikat bulu-bulu ni untuk bagi dia nampak lagi straight. Untuk part last DIY bantal ni, korang bolehlah jahit korang punya tassel tu dekat bantal. Kita jahit ni dekat bahagian hujung setiap penjuru bantal ni. Korang juga boleh nak jahit dekat bahagian tepi ke, bahagian atas ke, terpulang dekat korang. Okay, dekat sini kita jahit biasa je guna jarum dan benang warna putih. Make sure korang jahit dia banyak kali supaya dia tak termudah cabut dan tahan lebih lama lah. Sebelum korang gunting tu, korang make sure korang ikat mati dulu supaya dia tak tercabut.
Okey, untuk DIY kedua ni kita nak buat wall hanging daripada kain yang sama. Okey, first korang guntingkan kain tu ikut saiz wall yang korang nak. Okey, dekat sini kita buat kecil je. Okey, first kita gamkan tassel ni dekat bahagian bawah kain tu. Tassel ni kita ambil daripada cardigan kita yang lama. Dia memang ada tassel ni dekat bahagian bawah, so kita just guna balik lah. Lepas dah siap gam tu, korang bolehlah gunting bahagian tassel yang lebih tu. Okey, untuk siapkan kita punya wall hanging kali ni, kita perlukan kayu ni. Kayu ni kita beli dekat Eco Shop. Dia asal dia mainan kucing tu, tapi kita dah tak guna. So, kita use lah untuk wall hanging kali ni. Okey, lepas tu korang kena gamkan dia. Okay, next kita perlukan tali jut ni untuk ikat kayu tadi tu sebagai tempat pemegang. Korang nak buat panjang mana pun tak kisah. Dekat sini kita buat pendek je. Make sure korang ikat dengan kemas supaya dia tak tercabut. Okay, untuk part last yang kita nak buat ialah dekor dekat bahagian atas kain ni. Kalau korang nak biarkan dia kosong pun boleh juga, tapi disebabkan kita ada tassel ni lebih, so kita nak gam dekat bahagian atas ni. Terpulang dekat korang nak buat design macam mana. Okay, dekat sini kita ada dua tassel ni. Lepas tu kita nak gunting tassel ni bentuk macam poket macam tu. Terpulang. Lepas tu kita trim lah dia supaya dia nampak macam poket. Okay, wall hanging korang dah siap. So korang bolehlah sangkut dekat mana-mana dinding yang kosong sebagai hiasan. Okay, itu sahaja video DIY kita untuk kali ni. Kalau korang suka video recycle macam ni, jangan lupa untuk like and subscribe. Okay, kita jumpa lain kali. Okay, bye-bye.